Tak jadilah. Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Ada korang yang belum kenal siapa saya Nana, and jangan lupa untuk tekan butang like, subscribe and turn on notifications down below. Sebenarnya ni dah kali ketiga atau keempat macam tu saya explain pasal contact lens, tapi tak apa, untuk tahun 2021 ni saya explain lagi. So, jom kita start. So this is my contact lens from Hapakristin. I've been using this contact lens for a long time, maybe 2 or 3 months already. So sebenarnya contact lens ni semua datang dari kotak masing-masing tau, tapi Nana dah unboxing. So kalau korang nak tengok Nana unboxing semua ni, korang boleh tengok dekat video Nana sebelum ni. Nana ada post Nana unboxing parcel from Korea, which is contact lens ni lah. Korang boleh pilih lah nak power ke tak nak power ke. So yang ni ada power and penggunaannya untuk sebulan ataupun lebih kalau korang pandai jaga. Sekarang Nana tengah pakai ni yang baru punya Hapakristin, and dia ada warna kelabu je. So kalau korang tengok kat sini, kat luar tu dia ada lingkaran hitam. So memang nampak macam natural je. So kebiasaannya lens ni dia datang dalam bentuk macam ni ataupun dalam botol tu, okay. So kalau korang nak buka yang dalam botol tu, korang kena cungkil betul-betul tau, baik-baik lah, elok-elok, sebab dia tajam, takut terkena tangan. Yang botol Nana tak ada, so Nana akan tunjuk yang macam ni lah. So kalau yang macam ni, dia sangat senang untuk buka sebenarnya. Kita just tarik yang kat sini sahaja. So kita tarik yang ni je. Yang tadi tu Nana tak buka sebab Nana nak simpan untuk jangka masa panjang. Kalau korang nak tengok tutorial macam mana nak buka pun, korang boleh tengok dekat video sebelum ni. Memang dah banyak kali Nana tunjuk macam mana nak pakai contact lens, tapi ni untuk 2021 kita buat lagi. So ni Nana dah buka. Lepas buka ni, korang kena pindahkan ke dalam case. Korang boleh beli dekat mana-mana je casing ni. So yang ni from Hapakristin juga. Case dia memang nampak simple je, tapi yang bestnya, bekas macam ni senang nak bawa pergi mana-mana. Letaklah handbag pun muat, okay. Lepas tu boleh tukar-tukar warna, and dia kan see-through, dia luar sinar. So korang nak pilih, korang boleh nampak terus warna apa yang korang nak pilih. Senang tunjuk dan ada warna brown hitam. Yang ni memang nampak natural sangat, nampak macam mata korang kena cahaya matahari. Yang ni Secretive Kristin, coat brown. So yang ni warna dia nak green-green ke grey sikit, tapi dia still nampak macam green sikit. Yang ni Peaceful Kristin, coat dia warna green, okay. Okay, yang ni Nana pilih sebab corak dia ada corak macam bunga-bunga sikit. So nampaklah mata you all tu macam berbunga. Dia ada banyak lagi warna. Warna brown, warna apa lagi Nana lupa. Yang ni blue. Nana lupalah nama dia apa. Nanti Nana tulis dekat description, okay. Korang tengok kat description je. Nana terus letak link. Kalau korang berminat, korang boleh follow IG dorang, Hapakristin_C. And kalau korang nak try lens daripada dorang ni, korang boleh guna kod Nana Sushi Banana 10 untuk dapatkan 10% diskaun, 10% diskaun. So next, kalau nak pakai contact lens, korang kena ada lens solution. Tak boleh guna air biasa tau. Hapakristin ni pun dia ada jual lens solution tau. Tapi kalau korang dah biasa pakai yang dark store punya, korang boleh beli je dekat Watson, Guardian, semua ada. Yang ni saya pakai brand Bonch and Lom. Betul tak? Kita dah buka ni, kita ambil lah pakai cotton bud, ataupun kalau saya dah biasa guna jari. Pastikan jari korang bersih. Lepas korang ambil contact lens tu, korang masukkan dalam case. Case ni pula korang kena masukkan lens solution ni. Jangan guna air yang sama yang dah ada dalam contact lens ni. Faham tak? Dalam ni kan dia dah tersedia sekali dengan air tau. Jangan guna air ni. Korang kena refill dengan lens solution ni. So sekarang Nana nak tunjuk tutorial dekat korang cara nak buang lens pakai tangan, okay. So ni apa yang Nana buat lah. Kalau korang selesa dengan cara korang, boleh buat je cara korang. Ni cara Nana. So Nana akan tunjuk cara nak buang. Lepas tu nanti Nana akan tunjuk pula cara nak pakai. So kalau cara Nana nak buang, Nana tarik and tarik. Okay, so korang letak satu jari bawah ni, tarik untuk bagi ruang. Kalau orang mata sepit memang kena tarik lah. So tarik. Lepas tu ni jari macam ni. Sebab kita tarik tu lens, bukan mata kita. So dah cabut. So korang simpan lah dalam ni. Macam tu je. Okay, setengah orang tu kan Nana tak tahu lah dia buat macam mana, tapi Nana rasa macam buat cara tadi lagi better daripada cara yang ni. Nana tak tahu macam mana dia tarik kan.
Lepas tu tengok tepi, lepas tu suruh kenyit mata, macam tutup mata. Macam mana? Macam mana? Tak jadilah. Tarik. Nampak tak? Nampak tak? Kita tarik lens tu. Nampak tak? Tak sakit pun. Masukkan dalam ni. Siap. So korang boleh simpan dalam ni, lagi senang nak bawa mana-mana je. Kalau korang tak biasa guna tangan, korang boleh guna macam ni juga. Faham tak? Tarik macam tu. Faham? Tapi Nana lagi takut guna benda ni. Lagi baik guna jari. Tangan dengan jari tu sama je. Tangan jari. Tahu lain. Apa, korang faham lah tu. Nana ada beli ni tau dekat Shopee. Cuci contact lens ni ada 2 cara. Nana malas lah nak letak atas jari sebab Nana takut berlengas. Berlengas? Berlengas tu Kelantan, ya Allah. Ya Allah, I'm too Kelantan, ya Allah. Nana takut melekit. Nana malas lah nak letak benda ni, takut melekit. Okay, so cara first tu, korang letak contact lens tu atas tangan. Lepas tu korang titikkan air ni. Lepas tu lens tu kan lembut kan, korang tolak macam tu. Korang boleh tengok dekat video yang sebelum ni. Sebab Nana malas lah melekit. Kita buat bulat-bulat atas tu. Tapi lembut-lembut je lah, jangan macam ni. Nanti rosak lens tu. So lembut-lembut je. So cara nak cuci pakai tangan. Tapi kalau nak senang kan, korang beli je ni. Ni. Okay, Nana beli Shopee. Alah berapa ringgit je, RM2, RM3 je satu ni. So cara dia, korang buka ni. Korang letak lens sebelah dekat sini, lens sebelah kat sini. Korang tutup. Bekas ni pula korang isi dengan lens solution. Okay, korang isi dengan air ni. Lepas tu korang masukkan lens tadi, korang pun tutup. Atas ni kita boleh pusing. So bila ada air, kita boleh just cuci dia macam tu. Cuci. Siap dah boleh buka. Ambil lens tu, simpan balik dalam case. Senang je. Lagi senang. Malas nak belengaskan Malas nak melekitkan tangan. Ya Allah, kenapa Kelantan aku pekat sangat? Yang ni dulu, Secretive Christine, supaya korang nampak warna dia. Yang ni memang favourite Nana sebab dia nampak natural je. Nana pakai jari je tau. Okay, Nana dah ambil ni. Korang boleh guna alat yang dia dah bagi tu. Tapi Nana nak kita mudahkan kerja je. Korang pastikan lens ni bentuk dia bentuk mangkuk tau. Kalau dia tak bentuk mangkuk betul-betul tu, dia terbalik. Korang just letak. Lepas tu korang gerakkan mata, pandang kawasan lens tu. Dia akan masuk sendiri. Macam nak pusing lens sikit. Okay. So Secretive Christine ni, separuh atas dia tu corak hitam, bawah ni corak brown. So dia nampak macam mata kita warna natural je. Nampak tak? Macam mata kita kena cahaya matahari. Faham kan? Macam tu. So sekarang Nana pakai warna hijau ni pula. Nana kawin-kawinkan sebab senang. Cepat sikit. Korang boleh masukkan tepi ni boleh, tepi ni boleh, mana-mana kawasan mata korang yang luas. Okay, korang just letak. Tak ada rasa macam habuk masuk ke tak. Tada! Ni pun nampak natural. So kalau siapa-siapa berangan nak nampak mata hijau sikit-sikit tu macam Mak Saleh gitu, boleh lah. Okay. Nampak tak? Dengan muka ada sarang labah-labahnya. Gitu. Sama je. Tapi Nana lagi takut tau. Bagi Nana lagi susah tau. Tak nak lah. Aku tak dapat weh. Tak pernah guna benda ni. Lens ni korang kena jaga elok tau. Sebab kalau korang salah jaga, kadang-kadang tak sempat sebulan pun korang boleh pakai. Kalau korang pandai jaga, yang sebulan tu pun korang boleh pakai dalam 2-3 bulan. Bergantung lah. Kalau korang pakai hari-hari tu dalam sebulan, maksudnya sebulan je lah. Sebab kita guna selalu. Okay, yang ni penggunaan dia untuk sebulan tau. Setengah lens dia untuk seminggu, ada setengah lens untuk sehari, ada setengah lens dia untuk setahun. Cabut. Senang doa tak. So that's all for today. Thank you for watching. I hope you guys enjoy this video. If you guys have anything to ask or to tell me or anything, you just can comment down below. Thank you for watching. Bye bye.